Dah, laki. Ini pun. Kau yang tadi. Nggak, patut nggak? Ini yang cina mana? Ini dai. Ini malah dokter, ini mah dai. Nikle corona dah kita dah gotu je, padle, mask padle. Corona na? Anjir mana dah deh? Nik kau gotu je mana? Aw round round goli baje. Goli baje na, ambade na, orang mana pandai gulu? Nik marla mana, sah. Ini cina. Virus mara, anu tuji pagar nu. Dada bir şey. Bu mutlu etçi. Ama mutlu ne korona yapın ki. Hem iyi der be. O ne? Unutlayan da yine böyle. De böyle. De, yedi daha alıp oraya. İtte mesaj bastım. Tule. Rings mal bulan ki korona ne etçi daha alıp etçi ki. Namada fresh kalindu. Böyle, poyi parka. Andi. Apan da poyi parka. Kali tu le, warna wa, sik leji wa, corona leji, fresh endo. Ni kira bannya? Dah WhatsApp ur message tu le. Anje, yang kelih te message batin atau itu WhatsApp ur? Apur apa? Kade, WhatsApp ur nambut je. Aku dah lapu je mar, am parka. Parka, parka. Perdana mara. Pidah urut mana koron dia mara. Itu news urbati na hati. Pidah urut aku mati. Nanti kita cukup tahu dia. Aku akla kayak seal baru beri ya. Kau tahu mana mati. Anja mara. Anja hero budari. Yang murai ni tu payah tu mati na. Erla. WhatsApp betul sulung ni sukiti koran deh. Aina tiada dulu ekskul itu. Corona pandemi ramah marin. Nama uru du dura mantuka. Stay home, stay